Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua murid-murid ustazah? Semoga sehat. Pelajaran kita pada hari ini ialah kefahaman Al-Quran surah Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy. Kerana kebiasaan orang-orang Quraisy. Ilafihim rihlatash syita'i was-sayif. Kebiasaan mereka berjalan pada musim sejuk dan musim panas. Falyabudu rabba hadzal bait. Maka hendaklah mereka menyembah Tuhan pemilik rumah ini, iaitu Kaabah. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yang telah memberi makanan kepada mereka untuk menghilangkan lapar dan mengamankan mereka dari ketakutan. Baiklah murid-murid, tema umum surah Quraisy mengingatkan kaum Quraisy secara khusus dan manusia secara umum tentang nikmat-nikmat Allah dan tuntutan hanya Allah sahaja yang layak disembah. Surah Quraisy diturunkan di Mekah mengandungi 4 ayat. Dinamakan Surah Quraisy iaitu kaum Quraisy kerana pada keseluruhan surah ini Allah Ta'ala menerangkan perihal kaum Arab Quraisy yang tinggal di Mekah. Surah ini mengingatkan manusia supaya tunduk dan taat kepada perintah Allah, terutama dalam keadaan mereka hidup mewah dan aman tenteram. Ini adalah satu nikmat yang amat besar daripada Allah. Maka sewajarnya mereka menyembah Allah yang telah memberikan nikmat kepada mereka. Murid-murid sekalian, dengarlah pengajaran daripada surah Quraisy. Kita hendaklah menyembah hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita perlu mensyukuri nikmat Allah Ta'ala. Seterusnya, kita perlu menjaga keamanan dan tidak boleh mengganggu ketenteraman awam. Ingatlah murid-murid, Islam adalah satu agama yang suci dan benar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah berbangsa Arab Quraisy. Sebagai seorang Islam yang beriman, mengikut sunnah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahukah murid-murid, pekerjaan kaum Quraisy ialah berniaga. Kaum Quraisy berniaga pada musim panas ke negeri Syam dan pada musim sejuk ke negeri Yaman. Alhamdulillah. Bagaimana murid-murid pelajaran pada hari ini? Ustazah amat berharap kamu semua dapat memahaminya dan mengingatinya dengan baik. Sekian dulu untuk hari ini. Jumpa lagi pada tajuk yang akan datang. Bye-bye semua. Assalamualaikum.